Apa punya ni? Besarnya. Aduh. Tepi sikit, Aisyah. Macam mana nak buka ni ya? Macam mana nak buka ni? Aduh. Tepi. Nampak tak? Rasa tepi, rasa tepi. Iya. Banyaknya susu Raisya. Banyaknya susu Raisya. Beli stok setahun ni. Nah. Nah, angkat. Dah. Ni satu lagi. Atas sini. Alah kuatnya. Dah. Kita punya apam balik dah siap dah. Ni orang lelaki masak. Ni orang perempuan masak. Apam balik homemade. Apam balik, apam balik. Apam balik buat sendiri. Iya. Yang dalam. Mana-mana. Makan beli kat kedai. Ada yang nak order? Terkeluar sini. Hangus, hitam. Hangus. Tak, cumi je. Hitam. Cumi kan. Ada orang sabotaj. Tu hitam tu sabotaj. Cekik. Boleh benyak ke?
Dipanggil.